Okay. So kali ni kita nak buat taut line hitch. Okay, taut line hitch ni biasanya kalau kata kita nak sambungkan daripada satu pokok ke satu pokok, then kita nak tegangkan dia. Okay. So lebih kurang macam ni lah. Okay, kita nak buat satu tali hitch line. And then untuk nak ikat dia, kita gunakan taut line hitch. Right. Right. Masukkan ke sini. Right. Dekat sini. Boleh zoom dekat sikit. Okay. Cara dia simple je. Okay. Kata kita ambil daripada sini. Kita masuk satu di sebelah sana. Okay. And then masuk sini. Right, ingat eh, dia pergi ke belah sana. So yang ni pun sekali lagi. Satu belah sana. Okay. And then untuk nak matikan dia, kita masukkan di sebelah luar dia. Okay, tadi kita ke dalam, ini keluar dia. Di sebelah sana juga, macam tu juga. Dia lompat ke sana juga. Okay. Kalau nak matikan terus boleh, ataupun nak macam ni pun boleh. Baik. So sekarang ni kita ketatkan dia. So ini nampak, kita boleh longgarkan dia. And then kita boleh ketatkan dia. Okay. Dia akan grip kita punya line ni. Baik. So macam-macam lah kita boleh guna untuk taut line hitch ni. Kalau saya buat macam ni, let's say kalau kita nak lock, boleh ambil contoh, saya just ambil kayu untuk lockkan dia so that dia tak terkeluar lah. So ini kalau kata kita ada lebihan kayu. So ini still ketat. Untuk nak unlock dia, buka. Okay. Tarik ini, then terus kita boleh buka dia. Okay. Jadi